kita kali dulu. Oh dia kan, dia dah mari dah. Tu, yang penting dia punya misai kita tak buang. Okay, assalamualaikum guys, welcome back to my channel Just Eddie. So guys, hari ni aku akan bakar ikan keli. Ikan tu aku dah perap, so aku akan mukbang ikan keli. Aku akan bakar kat sini ya, kat bawah sini. So sebelum tu, jangan lupa subscribe, like, comment, share. Let's go, check it out. Dekat sini kita ada arang lah. Arang ni dia pakai kayu bakau. Tak silap aku betul ya, dia pakai kayu bakau. So kita bakar arang. Buat turun-turun ya, Pami. No, kita akan cucu arang pakai ni. Oh, dah boh, dah selok-selok boh. So okay, Pami ya, no. Banyak sangat kita punya ikan. Kita ada 6 ekor ikan keli. Allah Akbar. So guys, kita akan bakar kat sini lah. Ni kira apa, lebih kurang camp tentera kan. Okay. Oh. Kita akan bakar. Apa ni, lalu orang akan pakai getah tayar ke apa semua. Kita nak bagi api tu naik. Kita mungkin punya petrol tengok lagi. So guys, kita try tengok bakar arang ni. Tu dah guys. So guys, pelan-pelan eh. Tak apa. Kita bagi arang tu panas. Lepas tu lagi kita bakar. Ni kau. Okay guys, ini kita punya arang. Nampak kan, kita dah bakar sikit-sikit. So dia memang sempoi. Dah sikit padu tengah letak arang. Oh, mat. Oh, mantap guys. Tang ni memang lapang gila-gila ni. So kita tunggu sat. Ikan keli dalam ni. Oh, mari guys. Mari tengok. Sempoi guys, padu-padu guys. So alhamdulillah, kita akan masukkan dalam ya, dalam dalam bekas ni. Dah semanggang-semanggang. Okey. So alhamdulillah. Oh, kenyang guys. Let's go baby. Okey, ikan keli ni special, dia punya misai kita tak buang. Kita tolong makan sekali dia punya misai. Sebab ikan keli ni kalau kita beli di kedai makan, dia pun akan buang misai lah. Sebab misai ni kalau tak buang, dia ada manis sikit, dia sikit. So let's go. Kita tengok ikan keli ni, memang padu lah. Oh, udah guys. Pukitiao, memang padu guys. Okay, kita akan letak di atas sini. Mulia kau mana pun pasal api lah. Janji dia masak lah. Okay guys, ikan keli ni dia ada yang saya besar dan yang saya kecil lah. Abanui a Belia tu berat weh. So guys, kita dah tok. Cuma dia tak cun lah. Okay, kalau nak cun dah pakai tangan lah. Oh dah, bawa-bawa tolong lagi kan. Tu dah, dia bawa perut dah. Dan dua belah belakang dia. So guys, kita tunggu arang dah nak jadi. So kita akan pakai. Let's go sur bebe. Okay guys, kita akan angkat batang ni menjadi tinggi sikit lah. Okay. Oh, panah boh. Okay guys, Rizman dengan Riz. Ini tu punya lighting. Boleh main gear 1 main gear 3? Gear 3 ni. Oh, memang padu lah man. Honda Cup gear 3 lah. Dah mantap bermang, mantap bermang. Okay guys, hampa tengok lah. Arang pun dah, orang kata apa, memang nampak sempoi dah kan. Oh ni terkeluak lho. Memang lah terkeluak ni. Lagi-lagi. So aku rasa lagi 5 minit kita dah boleh bakar. Masur tu ya. Wah, susul lagi sempoi man. Oh, Rizman dah, orang kata apa, dah restore tadi. Aku susul dah herok sikit. So kita bakar dulu guys. Saya tukar lampu dulu. Payuk lah ni, turun payuk. Kita kali dulu. Oh dia kan, dia dah mari dah. Tu, yang penting dia punya misai kita tak buang. Dia punya manis dekat misai. Sebab orang lelaki ni, kalau dia nak nampak manis, dia kena tolong misai. Tolong misai, tolong janggut kan. So, ikan keli ni pun kita tak biar buang misai. Tak biar buang dia punya janggut. Janggut dia tu yang bagi nampak manis hingga keli tu. Kalau apa nak tahulah. Sikit-sikit lah.
Oh, minyak ni yang leceh dah suka jadi api. Oh, meletup guys. Minyak ni tak mau kita melekat dekat besi tu lah. Tak ada masalah. Yes, tu, mari dia punya color guys. Bukan nak kata, hang penting kau sendiri lah. Oh, ni just idea yang perak lah. Aku suka garing-garing macam ni lah. Dia punya color memang mari lah. Dah meletup-meletup guys. Man, tengah kipas dengan segala teknik dia. Dah. Okay guys. Okay, tengok tengok kita. Okay. Oi, bau boy. Cuba buat. Ha? Cuba omoi. Terbaik ah man. Okay, terakhir kali tengok man, rasa dah. Padu sampai tu. Apa? Allah Allah Allah. Duruh pula guys. Weh, boleh belangkat belangkat tu. Ekoklah sikit lagi. Kita nak masak ah. Oh, ekor sikit, ekor sikit. Oh, dah belah sini memang mari lah. Dia kepala family. So, kalau hampa teringin ikan bakar, nanti bulan Ramadan, bulan puasa, insyaAllah aku akan jual ikan bakar di tepi jalan di Bazar Ramadan. Tak kira di mana platform yang ada, kita akan jual. Jual ikan bakar dekat Shopee ke apa. Siapa nak booking awal. Kat Shopee, cuma kita ambil order. Kita jual order saja dekat Shopee. Ya, tu kita pergi hantar dah. Okey, paru ganesan. Boh. Alhamdulillah. Mari tengok. Mari guys. Padu-padu guys. Sempoi ya, sempoi merok mai ya. Tengok belah ni pula. Dia guys. Memang sedap kakak ah. Makan doi tapi tertawa kata sedap. So, guys, goreng telur dulu guys. Rizman Razak, Rizman Razak channel. Ni pasal subscribe. Ni pasal channel Rizman eh. Oi. Suami masak apa hari ni? Oi. Itu dah guys. Guys, thank you Rizman goreng telur. Bertambah-tambah menu kita untuk hari ni. Eh. Oh, ni dah boleh telur goyang guys. Oh, cuba dah dulu goyang. Kakak. Jangan-jangan. Jangan-jangan nak masuk sekali. Jangan kata laki tak boleh masuk. Pada bos yang? Ayat-ayat pada ketuk bos eh? Apa dah? Ayat-ayat ketuk bos. Ayat-ayat ketuk bos. Man, ni nak pergi turun tekan bawah? Tekan tepi. Belah sana. Pendah-pendah kat bawah. Lagi. Okey. Okey tu. Okey, padu guys. Padu guys. Testi 1. Ui, pekat tu. Ini telur. Tiga suku. Tiga suku goyang. So, kita akan masak lagi. Dah tak tahu melekat ke dok eh. Rasa melekat eh. Ni kita katuk-katuk sikit. Mana melekat tu. So guys, kita rasa dulu dekat sini. Dekat sini, bismillahirrahmanirrahim. Dah. Dah sedap kan. Ni isi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Doa baca. Memang sur guys. Tuan-tuan tak bohong bah. Ni ada lagi tengok-tengok. Dia punya pedas tu. Manis masin dia tu. Semua masuk elok. Besi-besi karat ni pun kita hantar makan. So, jom tapi makan kat dalam. Let's go. Guys, tu kita ada telur. Ni telur orang telur mata. Telur mata kabau. Dari ikan keli 6 ekor. Let's go. Guys. Aku tak sabar nak makan guys. Tujuh surah. 6 ekor. Sila, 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 sila. Okey, kita makan.